Hai, what's up geng? Assalamualaikum, selamat datang ke Raine channel. Saya Raine. Hai korang. Hari ni saya nak buat open parcel dari Shein. Okay, so kalau korang perasan lately ni kan, kalau macam kita dekat social networks, Facebook ke Instagram ke mana-mana, kita akan selalu dapat this advertisement daripada Shein. Okay, banyak baju-baju yang menarik, so kita pun terracun dan download. Okay, so kita belilah few barang, so tak ada banyak pun, hanya 3 barang. This parcel, okay, this Shein ni dia datang daripada China. The best part is tak sangka GNT yang hantar this parcel. So first time beli ni, kita beli 26 September. Yes, hari ni lah 3 Oktober. So it takes around 1 week jugalah nak dapat parcel dari Shein. So ni lah first time, so that's why nak share dengan korang. So the best part about this Shein kan, punya pakaian dia ada macam-macam pakaian kat dalam tu. Lelaki, perempuan, kanak-kanak, and then ada plus size, and then size besar, size kecil, semua ada. So tu yang menarik tu. Wow. Okay, so kita letak dalam macam ni okay. 2 dan 3. So Shein. Okay, so jom kita tengok how we can quality. So ini adalah first garment yang saya choose. So kalau kita beli barang online kan, pakaian ni kita mahal sikit, takut saiz tak muat ke apa kan. Okay, first of all, ingatkan tebal, nampaknya nipis kain dia. Color dia menarik tak? Menarik kan? Okay, kita akan cuba sekejap lagi. Kita kena buat some posing. Okay, but tak sangka dia kain tak tebal, dia memang sangat nipis. And okay lah kan, weather kat Malaysia ni panas, so I think should be okay. And second parcel, second garment. Okay, this one is blouse. Yang tu macam jacket dah tadi. So ini blouse. Ooh, so nice. Actually first time tau beli corak macam ni. First time gila. Okay, kita nak try. Cuma this one beli actually nak bagi Aisyah sebab dia ada huruf A. But kita nak tengok dia punya how is it lah. Okay, ni rantai tangan dia, huruf A. Nampak tak? Fokus lah, tolong fokus. A. Dan rantai. I mean very cute lah untuk budak kecil kan pakai. So tengok esok dia pakai happy tak. So kita bagi Aisyah. So let's try this garment. Okay, so this one yang first punya. So far dia macam agak, sebab kita ambil size besar sikit sebab dia tahu dia dari China kan. So kalau kita ambil exact size takut tak muat. So basically okay, ngam-ngam. And kain dia nipis lah, so okay lah. Weather kat Malaysia ni kan panas, so I think should be okay. So yep, dia tak fit sangat, dia tak sangat-sangat loose, so just nice. Woohoo. Okay, so this is the second one. Half dia ada abstract, satu lagi dia plain. So this is how it looks. And FYI memang semua jenis oversize lah yang saya ambil, extra size. So yep, cuma yang ni ada button, yang ni tak ada button. So kena buat sendiri lah nampaknya. Sedih. Okay,
Okay, so itulah kita fit tadi kita punya pakaian. So first of all, jangan expect tinggi lah daripada Shein ni, sebab dari gambar memang nampak macam tebal semua kan, but sebenarnya kain dia agak nipis tapi ada kualiti. Harga pun berpatutan, so recommended. Cuma make sure korang dapat size extra lebih sikit daripada actual size korang, sebab macam saya nasib baik saya ambil extra sikit sebab bidang ni besar. Okay, so memang just nice, and yes, boleh recommended and boleh pergi beli, but korang make sure tengok jugalah review. Takut tak okey ke apa kan, at least korang baca dulu review. Kalau korang rasa best, okay, sesuai semua, tak ada masalah, go on, carry on, beli. Okay, so that's all from me. Maybe I'm gonna buy more from Shein. Mungkin nak try beli t-shirt pula, sebab yang saya beli ni more tu macam top kan, jacket, blouse. So nak try beli t-shirt pula, t-shirt, pants. Let's see how is it. Okay, so thank you so much guys for watching my Shein haul. Jangan lupa tekan butang subscribe, like, share dan hit the notification button for more videos. I'll see you in the next video. Okay, take care, bye.